Itu Joo-Chiat, ini bridge dia. Okey, kita nak pergi mana? Nak pergi Al Burak. Kenapa? Nak cari baju, dengannya ada sale, 3-day sale eh. 3-day saja tau. Oh. Habis, one thing I like is dia pagi-pagi dah buka. Kalau pergi pasar nak singgah sekejap cari baju, boleh cari baju. I suka business yang macam gini. Open early. Okay, come. Ni kurta untuk lelaki. 138. Ah, sekarang kan dan tengah tu $470. Oh really? Dan kurta outside. Oh, sama ni eh. Ni 28. Ni new. Oh, 28 aja. Okay. Yang ini 69 is 2420. Oh, this size yang terbesar berapa, Dik? Ada 60. 60. 60. Paling besar 60, 62, Dik. Oh, ini pun part of the ini pun part of it. So sana collectionnya sampai sini. Okay, for the 89 punya you minus $10. Oh, stoknya cuma ini aja. Ada stok lah. Oh, dia orang ada stok. So you don't have to worry kalau stok habis ke apa. You just approach the staff. Dia besar sebesar apa? 60. Oh, 60 juga. Okay. That's also an 89 there. Ni minus $10 ni ada dengan phone minus. Korang boleh match dengan anak-anak ni ha. Ha, match lah. Match ni 55 kan. Lawa tu. Tak ada offer. 55 jadi campur ni 79 lah. That's for men. Colornya plain. This one got got design. Oh, ada dua paket. I like the songkok. Ada pattern gini. Nice, right? $18. Oh, dalamnya macam gini. Ah, dah siap tu. These are the collection. So these are 69s. The one you see here are 69. This is 89. For kids. Dalam semua dah exclusive. These are all 139, 110, 119. Ni punya senang. Oh, ni semua zip lah, zip, zip, zip pun zip. This one is ni, I like the collar. Which one? This one. The collar is macam nice. Macam sailor. No, I just really berkenan dia punya budak-budak punya. It's not that. Ada bling-bling but yet simple. Oh, ni two piece. Oh. $39. Just pick out. Ni lain sikit. Okay. Oh ni, oh this one comes with the pants. Oh. Oh ni tak payah gosok. Okay, so you all come dekat sini. One thing I like is like I said, dia buka pagi. Dia ada daripada sini dua kedai, situ dengan sini. Okay, so come, bye. Last minute shopping.